Betul. Saya adalah orang yang antara yang lantang mempertahankan dasar dan prinsip UMNO yang diputuskan oleh Majlis Kerja Tertinggi dan Perhimpunan Agung UMNO kerana dalam Perlembagaan UMNO Fasa 8 dan Fasa 9 menyatakan dasar dan hala tuju UMNO hanya boleh ditentukan oleh Perhimpunan Agung UMNO dan ketiadaan perimpunan agung UMNO majlis kerja tertinggi bukan mana-mana individu termasuk presiden sebelum pilihan raya kecil dan pilihan raya negeri Melaka, Johor dan PRU ke-15 yang lepas dasar kita telah diputuskan bersama No DAP, No Anwar, No Bersatu kita akan bergerak sebagai barisan nasional memang dasar itu kita laksanakan selepas 29 November 2022 keputusan keluar tidak ada satu parti pun yang mempunyai kecukupan jumlah untuk membentuk kerajaan. Lima hari kerajaan tergantung. Akhirnya, yang dipertanggung pada waktu itu menitahkan supaya ketua-ketua parti datang mengadap. Dititahkan Tan Sri Muhyiddin dan Tok Guru Haji Hadi untuk mengadap. Ditanya apakah bersetuju untuk menubuhkan kerajaan perpaduan. Mereka menolak. Ditanya pula kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Datuk Sri Anwar Ibrahim mewakili PH bersetuju. Kemudiannya, dititahkan pula untuk Barisan Nasional mengadap pada pagi 23 November titah yang sama bersetuju atau tidak menubuhkan kerajaan perpaduan Datuk Sri Zahid sebagai Presiden pada waktu itu menyatakan bahawa setiap prinsipnya UMNO boleh setuju Barisan Nasional boleh bersetuju tetapi beliau menyatakan bahawa perkara tersebut perlu dibincangkan di peringkat majlis kerja tertinggi kerana dasar lama mengatakan bahawa tidak boleh bekerjasama dengan sesiapa tetapi ini titah yang dipertanggung sebab itulah pada malam tersebut bermula daripada pukul 8 malam tamat 1.38 pagi Apakah yang dibincangkan oleh 55 orang ahli-ahli majlis kerja tertinggi? Semuanya terpaksa menentukan satu ketetapan baru kerana titah ini Pertan Agong kerana UMNO adalah satu-satunya parti di dalam perlembagaan menjadi pemelihara kepada institusi raja-raja Melayu. Sudah tentu, kita mempunyai dilema sama ada nak mengikut titah, menurut titah ataupun sebaliknya. Dan akhirnya, kita membuat keputusan untuk merubah dasar yang lama, hala tujuh lama dan menurut titah yang aku tetapi letakkan syarat kepada parti-parti yang mengadakan hubungan dengan ataupun nak bekerjasama dengan UMNO dan Barisan Nasional pertama mesti hormat dan jangan sekali-kali mempertikaikan perkara tiga di dalam perlembagaan Islam Agama Persekutuan perkara 153 di dalam perlembagaan yang menyebut soal kedudukan istimewa orang Melayu dan penduduk asal yang di Bumi Putra Sabah Sarawak yang ketiga kedudukan dan keistimewaan raja-raja Melayu pemelihara kepada Islam dan Melayu juga bahasa Melayu ini empat perkara yang dimasukkan di dalam perjanjian yang akhirnya ditandatangani oleh semua parti-parti yang membentuk kerajaan perpaduan iaitu 18 parti jadi Apakah ini menunjukkan bahawa AMNO melanggar dasarnya? Tidak ini adalah keputusan yang dibuat kerana memikirkan soal hala tuju dan masa depan negara hala tuju dan masa depan agenda Islam dan Melayu apakah kita meninggalkan dan menanggalkan agenda ini? tidak sesekali apakah mungkin berlakunya pindaan perlembagaan? tidak mungkin kerana nak pindah perlembagaan mesti ada 148 DAP hanya ada 40 mana mungkin untuk memindah perlembagaan katakan DAP ada 148 sekalipun tidak mungkin boleh memindah perlembagaan yang melibatkan kedudukan Islam dan Melayu Bumi Ketera perkara 3 perkara 153 sekiranya ia tidak mendapat perkenan Majlis Raja-Raja Melayu dan inilah perkara asas yang harus kita faham supaya segala fitnah dan tohmah seolah-olah UMNO hari ini akan menjual negara perjuangan Islam dan bangsanya kepada orang lain